Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Harap semuanya dalam keadaan sihat belaka. Baiklah, nama cikgu, Cikgu Syahira. Cikgu akan mengajar awak semua subjek pendidikan muzik. Baiklah, pada hari ini cikgu akan fokuskan kepada kemahiran nyanyian. Murid-murid dah bersedia untuk belajar? Jom kita pergi ke video seterusnya. Baiklah, sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin mengajak awak semua main satu permainan, iaitu permainan cari perkataan tersembunyi. Dengan bertemakan buah-buahan, cikgu mahu murid carikan beberapa perkataan buah-buahan yang terdapat di dalam kotak huruf tersebut. Selamat berjaya! Baiklah, berapa banyak yang awak semua dapat jumpa? Di sebelah adalah jawapan kepada soalan sebentar tadi. Antara buah-buahan yang dapat kita jumpa di dalam kotak huruf sebentar tadi ialah pisang, nangka, anggur, rambutan, betik, durian dan lain-lain. Apa kaitan buah-buahan ini dengan tajuk pembelajaran kita hari ini ya? Pada hari ini, cikgu akan memperkenalkan kepada awak semua sebuah lagu yang bertajuk Buah-buahan Tempatan. Jom kita pergi ke video seterusnya. Baiklah, sebelum kita mula menyanyi, kita perlulah membuat pemanasan suara terlebih dahulu ataupun dipanggil vocal warm up. Ia sangat penting kerana pemanasan suara ini akan membantu kita untuk menyanyi dengan lebih baik. Baiklah, cikgu mahu murid-murid ajuk suara yang dihasilkan berdasarkan video yang akan ditunjuk sebentar lagi. Semua dah bersedia? Jom! Mi re do. Seterusnya, cikgu akan memperkenalkan lagu Buah-buahan Tempatan kepada awak semua. Sebelum itu, cikgu mahu awak dengar dan baca lirik dengan teliti berdasarkan video lagu Buah-buahan Tempatan yang ditayangkan. Audio 7. Vokal Buah Tempatan. Manggis, langsat, durian dan rambutan, sungguh enak dan lazat bila dimakan.
laciku. Tak lupa juga pulasan dan duku. Bila dimakan tak pernah jemu. Nikmati kelazatan. Mari kita sama-sama merasai pelbagai bentuk dan pelbagai rasa. Buah tempatan oh sungguh istimewa. Satu kebanggaan negara kita. Tak lupa juga pulasan dan duku. Bila dimakan tak pernah jemu. Nikmati kelazatan. Mari kita sama-sama merasai pelbagai bentuk dan pelbagai rasa. Buah tempatan oh sungguh. Baiklah, macam mana dengan lagu bawahan tempatan tadi? Menarik kan? Baiklah, sekarang giliran awak pula untuk menyanyi. Cikgu mahu awak semua nyanyikan lagu tersebut dengan pitch yang betul dan rakamkan secara audio dan hantarkan kepada cikgu melalui WhatsApp personal. Audio 8. Instrumental Buah Tempatan. Baiklah, setakat ini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu menanti tugasan awak semua ya. Bye, Assalamualaikum. Jumpa lagi.